berhubung satu aduan oleh seorang pengguna di Kulai, Johor yang telah membeli beras wangi Siam AA 5kg jenama Tesco yang disyaki plastik di Tesco cawangan Kulai. Ini merujuk kepada laporan polis yang telah dibuat oleh beliau yang tular di media sosial. Susulan daripada itu, sepasukan pegawai pengakuasa telah menjalankan siasatan pada hari yang sama, iaitu 7 hari bulan 2017 di Tesco cawangan Kulai. Melalui pemeriksaan tersebut, pegawai-pegawai pengakuasa telah menjumpai jenama beras berkenaan sebagaimana yang ditularkan. Pegawai-pegawai pengakuasa telah mengambil tindakan seperti yang berikut: merakam percakapan pengurus cawangan dan penjaga stok, penjaga stok Kulai Tesco, memperolehi maklumat dan dokumen berkaitan dengan punca beras itu dibungkus dan sumber beras tersebut. Yang ketiga, C, mengambil sampel beras tersebut untuk dihantar ke Jabatan Kimia untuk dianalisis bagi menentukan kandungan. Sebanyak 3 sampel beras, 3 daripada 3 sampel telah diambil, iaitu beras wangi Siam AA 5kg dan 10kg. Pada 8 Jun 2017, sampel beras telah dihantar ke Jabatan Kimia Johor Bahru untuk diperiksa isi kandungan beras. Hasil daripada laporan yang telah diperolehi daripada Jabatan Kimia mendapati isi kandungan sampel yang dihantar tersebut adalah beras. The findings ataupun the outcome ialah Jabatan Kimia buat semakan, hasilnya adalah beras dan tiada benda asing, plastik atau plastik dikesan. Jadi ini menolak kepada isu besar, isu beras yang tular di media sosial. Sekaligus pengguna tidak perlu resah terhadap beras yang disyaki diperbuat daripada plastik.